Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, grup kami akan membentangkan tentang tajuk Halal and Non-Halal Animal and Plants. Grup kami terdiri daripada 3 orang, iaitu saya, Khadijah binti Hassan dan Amira Husna, serta Nadia Adha binti Muhammad Yusof. Okey, jom. Okay. The original ruling for food is permissible unless when there is evidence that prohibits it. Okay, we could also look at the methodology presented by Sheikh Ibrahim in Hashiah Baijuri ala Fathul Qarib al-Mujib. Any animal that is considered delicious to be eaten by the Arabs and those who have wealth, intelligence and great taste, then the animal is permissible to be eaten except when there is shar'u evidence that prohibits it. The same for any animal that is considered as dirty and disgusting to be eaten by the Arabs is prohibited to be eaten unless there is shar'u evidence that permits it. Okay, this is stated by Allah Subhanahu Wa Taala, wa yuhillu lahumut tayyibati wa yuharrimu alaihimul khaba'is, and makes lawful for them the good things and prohibits for them the evil. Okey, kat sini nak cakap asal semua makanan tu adalah halal, melainkan ada syarat yang mengatakan benda tu haram. Okay, so macam mana kita nak tahu benda tu boleh dimakan atau tak? Okay, Syekh Ibrahim kata, kaedah dia, okay, kalaulah orang Arab tu makan haiwan tu dan haiwan tu consider sebagai sedap dan boleh dimakan, so kita pun boleh makan. Melainkan ada syarat yang mengatakan benda tu tak boleh dimakan. So kalaulah makanan yang orang Arab tak makan benda tu sebab benda tu buruk ataupun disgusting, tak bawa manfaat pada kita, jadi kita pun tak boleh makan benda tu, melainkan ada syarat yang mengatakan benda tu boleh dimakan. Okay, sebab apa? Allah kata make lawful for them the good things. Maksudnya benda tu, benda yang baik tu boleh dimakan, dan benda yang buruk tu adalah haram bagi mereka untuk makan. Sebab itulah benda yang orang Arab makan sebab benda tu baik, kita pun boleh makan. Dan bila orang Arab dok makan benda tu sebab benda tu dok olek, so kita pun tak payah makan. Begitu. Okay, next. Definition of halal. Halal in general term means permitted, allowed or any synonym words. So maksudnya halal tu adalah diizinkan. Okay, the word food for Muslim or food certified halal or having similar meanings can be defined as follow. A. Free from any part or substances taken or extracted from animal which are forbidden to be consumed by Muslim according to Islamic law. Okay, dia bebas daripada mana-mana bahagian yang diambil ataupun diekstrak daripada haiwan yang haram dimakan oleh orang Muslim. Contohnya, kek yang mengandungi gelatin babi. So, dia adalah haram dimakan sebab dia mengandungi babi yang haram dimakan oleh orang Islam. Yang kedua, not containing any substances which is declared as filth according to Islamic law. Dia tak mengandungi mana-mana bahan yang diisytiharkan sebagai najis. Contohnya, bangkai. So, bila satu makanan tu dia terkandung sekali bangkai, so benda tu tak boleh dimakan oleh orang Islam. Yang ketiga, not prepared using equipment that is not free from filthy substances as directed by Islamic law. Dia tak di-prepare menggunakan alatan yang sama digunakan untuk haiwan-haiwan yang haram dimakan. Contohnya, kita tak boleh makan kambing yang disembelih oleh pisau yang sama digunakan untuk menyembelih babi. Yang ketiga, during preparation or storage, it should not come into contact with any food that considered non-halal according to Islamic law. Okay, contohnya, semasa penyediaan atau penyimpanan makanan yang halal, kita tak boleh bersentuhan langsung dengan haiwan yang haram dimakan. Contohnya, kalaulah kita pergi kat kedai tu, daging kambing sebelah, daging babi sebelah, so kita tak boleh belilah daging kambing tu walaupun kambing tu halal dimakan. Sebab apa? Sebab dia, kemungkinan dia berlaku in contact dengan daging babi tu adalah tinggi, so tak boleh beli. Okay, next adalah definition of non-halal. Non-halal bahasa mula dia adalah haram. So, dari segi maksud dia adalah forbidden. Forbidden maksudnya dilarang. In syarak, haram means matter that are not allowed in Islam. Okay, dari segi syarak, haram maksudnya adalah perkara yang tak dibenarkan dalam Islam. If something is considered haram, it remains prohibited no matter how good the intention is or how honourable the purpose is, unless under certain circumstances. Okay, so maksudnya kat sini adalah bila benda tu consider haram, dia akan kekal haram selama-lamanya. Tak kisahlah niat kita ni sebaik mana pun, melainkan ada keadaan yang tertentu seperti darurat. Contohnya adalah
kita nak makan babi sebab apa? Kononnya sebab kita nak mengurangkan populasi babi dalam dunia ni. Tak kisahlah niat tu baik pun, tapi still benda tu adalah haram. Dia sama je macam was versa yang halal tadi. So maksudnya mana-mana makanan yang mengandungi sebahagian sahaja part yang haram, maka dia still consider haram. Ataupun dia menggunakan equipment yang sama dengan equipment yang sama untuk benda-benda haram, so dia still consider haram. Ataupun dia simpan makanan yang halal sekali dengan perkara yang haram, so dia still consider as haram. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Halal animal and plants. The main source of human food and drink are plants and animals that have been created by Allah on the earth as a gift to its followers. Therefore, they should be appreciated, but these plants and animals came from various kind of species. Some of them are halal and the others are haram. Allah has created halal and haram for the sake of human benefits. Okay, Allah ciptakan setiap haiwan dan setiap tumbuhan dekat dunia ni untuk kita, ada yang halal, ada yang haram. Ada yang halal tu sebab untuk semua yang Allah cipta ini ada hikmahnya, iaitu antaranya adalah untuk keseimbangan ekosistem. Jadi bukannya kalau semua haiwan tu kita boleh makan, semua haiwan, contohnya macam khinzir apa semua tu kita boleh makan. Macam contohnya khinzir, kenapa Allah cipta khinzir? Kenapa bukan untuk dimakan? Sebab fungsi khinzir adalah membersihkan najis-najis. Jadi kalau ada banyak najis-najis, jadi wujudnya khinzir untuk seimbangkan balik ekosistem tu. Okay. Jadi dalam haiwan ni, haiwan terbahagi kepada dua jenis, iaitu haiwan darat dan haiwan laut. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita teruskan dengan haiwan darat. Pertama, semua haiwan darat dihalalkan untuk dimakan, kecuali ada beberapa haiwan yang kita tak boleh dimakan. Sebenarnya semua haiwan halal untuk dimakan. Banyak je perkara yang halal, tapi cuma ada beberapa yang tidak boleh dimakan. Iaitu pertama, haiwan yang tidak disembelih mengikut syariat Islam. Mengikut syariat Islam, kita kena pastikan dia terputus marik dan halkum dan marik. Okey, jadi seterusnya khinzir. Ketiga, anjing. Keempat, haiwan karnivor yang memakan, yang bunuh dan makan haiwan lain seperti harimau, beruang, gajah dan haiwan-haiwan selain tu. Okay. Kelima, burung yang mempunyai kuku yang tajam yang digunakan untuk menangkap haiwan lain seperti helang. Seperti kita tahu, helang makan haiwan lain seperti haiwan karnivor. Jadi kita tak boleh makan dia. Okey. Yang seterusnya, haiwan yang dibenarkan untuk dibunuh di dalam Islam kerana memudaratkan kita seperti tikus, helang, kalajengking dan apa-apa haiwan selain tu. Haiwan ni kita bunuh sebab Islam benarkan kita bunuh sebab dia memudaratkan kita.
Okey, seterusnya. Haiwan yang tidak boleh dibunuh di dalam Islam. Haiwan yang tidak dimakan bunuh di dalam Islam. Seperti semut, lebah, burung kakak tua dan haiwan-haiwan yang lain. Burung-burung yang ini maksudnya kita tak boleh bunuh dia. Sebab jadi kita disebabkan kita tak boleh bunuh dia, jadi kita tak boleh makan dia. Okey. Terus yang terakhir sekali iaitu haiwan yang dianggap menjijikkan seperti kutu, lalat, ulat. Seperti haiwan seperti ini kita tak elok makan sebab ia menjijikkan. Okey, terdapat ada satu ayat di dalam Al-Quran yang menggariskan antara haiwan-haiwan yang haram dimakan, iaitu iaitu surah Al-Maidah ayat yang ketiga. Ayat yang berbunyi, Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihah wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dzalikum fisq, dan seterusnya. Okey. Dekat sini ada 10 yang saya highlightkan untuk digariskan 10 haiwan yang haram. Baik, kita tengok satu-satu haiwan yang haram dimakan di dalam ayat surah Al-Maidah ayat yang ketiga. Okey, yang pertama al-maitatu, iaitu al-maitatu carrion, iaitu bangkai. Kita tak boleh makan bangkai. Okey, kedua ad-damu iaitu darah yang mengalir. Apa-apa darah kita tak boleh makan. Darah yang mengalir. Contoh macam ada ayam tu ada darah mengalir kan. Jadi seeloknya kita tak boleh makan. Okey, yang seterusnya lahmul khinzir iaitu daging khinzir. Daging khinzir. Okey, yang keempat ma uhilla li ghairillahi bihi. Haiwan yang disembelih melainkan nama Allah. Bukannya disembelih dengan nama Allah jika haram dimakan. Baik, 5 haiwan yang seterusnya ini dia mempunyai syarat. Okey, kita tengok ya. Al-munkhaniqatu ini maksudnya haiwan yang dicekik ataupun dalam bahasa Inggerisnya has been strangled. Kalau haiwan yang dicekik semua tu kita tak boleh makan. Okey, al-mawqudhatu iaitu haiwan yang dipukul sampai mati. Okey, yang ketiga al-mutaraddiyatu, haiwan yang mati disebabkan dia jatuh. Jatuh daripada tempat yang tinggi, dia mati. Okey, yang keempat an-natihah iaitu haiwan yang dikena tanduk. Okey, yang kelima ma akala sab'u, yang dah dimakan oleh haiwan lain. Contohnya macam lembu tu dia dah dimakan oleh singa. Kita tak lembu yang tu kita tak boleh makan. Okey, tapi dia ada syarat. Dia illa ma dhakkaitum, iaitu kalau dia kalau dia masih hidup dan kita sempat sembelih dia, kita boleh makan. Contoh macam kita tembak burung puyuh kan. Contoh kita tembak burung dan burung tu masih hidup dan kita sempat sembelih burung tu, jadi ia halal dimakan. Okey, yang terakhir sekali, yang ke-10 madzubiha 'ala nusubi, iaitu haiwan ni disembelih untuk berhala. Haiwan yang disembelih untuk berhala, untuk memuja, kita tidak boleh makan. Okey, itu 10 haiwan yang disebutkan di dalam surah Al-Maidah ayat ke-3. Seterusnya, haiwan laut. Okey, baiklah. Haiwan laut, semua haiwan laut ialah tinggal di laut. Maksudnya tinggal di dalam air. Sungai, laut, ada banyak-banyak macam. Okey, haiwan ini halal dimakan. Kecuali haiwannya kena diracun ataupun haiwan ni dikena toksik. Kadang-kadang ada toksik dibuang kat dalam laut. Jadi kita tak boleh makan dia. Okey, daripada ada hadis Nabi, An Abi Hurairah, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma'il bahri huwa at-tahur ma'uhu al-halalu maitatuhu. Okey, Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa tentang about sea water, and he said its water is purifying for ablution and it's that animal are lawful to eat.
Maksudnya, air laut itu halal boleh untuk kita ambil wuduk, dan bangkai, maksudnya ikan ataupun apa-apa semua, bangkai kita halal untuk makan. Baik, kita tengok ya. Ikan. Fish. All type of fishes is halal to be eaten even if they are of different types and characteristic. Okay. Ikan ada banyak jenis. Apa-apa jenis ikan, kita halal makan. Okay. Berdasarkan hadis Nabi, ahalat lana maitatani wa damani, al-maitatani al-hud wal jarad wa damani al-kabdu wa tuhal. Berdasarkan hadis ni kita ada faham bahawa ikan adalah halal dimakan. Bangkai ikan. Ikan mati, apabila ikan mati, ia menjadi bangkai, tapi bangkai itu kita boleh makan. Okey. Habis tu selain ikan, apa persoalan, apa bolehkah kita makan? Okey, jadi selain ikan, okey, kita tengok other than fish, it is further divided into two, which are, okay, yang pertama, animals that live on both land and water such as frogs, then it is prohibited to being eaten. Okay, haiwan yang tinggal, yang dia boleh dekat darat boleh hidup, dekat air pun dia boleh hidup. Jadi dia tak boleh dimakan. Macam katak tak boleh dimakan sebab dia hidup dua alam. Macam ada satu ikan ni, ikan apa yang namanya? Ada satu ikan ni, dia boleh hidup dekat darat dan dia boleh hidup dekat laut. Jadi kita tak boleh makan. Okey, kedua, only live in water and cannot survive on land. Okey, dia tinggal dekat laut je, dalam air lah, dalam air je, tak boleh hidup kat luar kan. Okey, ada perbezaan kat sini. There is a difference of opinions in this matter according to mazhab Imam Hanafi that animals other than fishes are impermissible to be eaten. According to another opinion, the carcass of animals that live in water is halal to be eaten, for they all can be considered as fishes, even if their physical appearance is different, such as eel. Thus, all animals live in water is permissible to be eaten, and this is the ittifaq of scholars and also the opinion of Imam Malik and mazhab Syafi'i. Jadi, selain mazhab Hanafi sahaja yang tekankan bahawa selain ikan, apa-apa sahaja haiwan laut tidak boleh dimakan. Hanya ikan sahaja haiwan laut yang boleh dimakan. Tapi mazhab mazhab Syafi'i, mazhab Malik dan boleh secara ittifaq mazhab secara jumhurnya, haiwan selain ikan yang tinggal di laut sahaja, macam contohnya haiwan belut, boleh dimakan. Itu pendapat ulama yang jumhur. Sekian. Okay, next I will talk about halal and non-halal plants, yang bermaksud tumbuh-tumbuhan halal dan tumbuh-tumbuhan yang tidak halal. Plants play a very important role in human life. Tumbuhan ni menjalankan peranan yang penting dalam hidup manusia. In the Quran, there are verses that state about the role of plants as supplier of food, as stated by in his words in Surah Al-Mu'minun verses 18 to 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ardh wa inna 'ala dhahabin bihi laqadirun. We send down rain from the sky in perfect measure, causing it to soak into the earth, and we are surely able to take it away. فَأَنْشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ لَكُمْ فِيهَا فَوَاكِهُ كَثِيرَةٌ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ. With it, we produce for you gardens of palm trees and grapevines, in which there are abundant fruits, and from which you may eat. Dalam ayat ke-19 ni, Allah menyatakan bahawa kami menghasilkan untuk kamu taman-taman kurma dan anggur yang mana kamu boleh makan daripadanya. Jadi dalam ayat ini kita boleh kata yang mana Allah tumbuhkan tumbuhan untuk kita supaya kita boleh
menggunakannya sebagai source of food, sumber-sumber untuk kita makan. Human uses of plants also include both practical uses such as for food, clothing and medicine, and symbolic uses such as in art, mythology and literature. Kegunaan tumbuhan untuk manusia ni ada untuk dua kegunaan, iaitu practical uses and untuk symbolic uses. Kalau untuk practical uses ni adalah untuk kita makan, pakaian and ubat-ubatan. Dan kalau untuk symbolic uses ni pula adalah sama ada untuk seni ataupun mitos, mythology and literature. Humans depend on plants for food, either directly or as food for domestic animal. Kita memerlukan tumbuh-tumbuhan directly, macam kita makan sayur seperti biasa, ataupun kita bagi makan kepada haiwan ternakan kita. Besides that, hundreds of medicines are derived from plants, both traditional medicines used in herbalism and chemical substances purified from plants and then synthesized for use in modern medicine. We also use plants in the production of cosmetic products such as hair dye, powder, lipstick, nail dye, face mask, eyeliner and the rest. Maksudnya kita nak cakap yang tumbuhan ni juga diperlukan untuk pembuatan ubat-ubatan serta barang-barang kosmetik. Because of how widely the usage of plants in our daily life, we need to ensure that the plants are clean, safe, and importantly, must be halal for us as Muslim to use it. Oleh kerana kita tahu betapa luasnya kegunaan tumbuhan ni dalam kehidupan kita, jadi kita kena tahu sama ada tumbuhan tersebut selamat, bersih dan yang paling penting mestilah halal untuk kegunaan kita sebagai seorang Muslim. Seterusnya, all types of plants and their products are halal to eat except for those that are poisonous, intoxicating and harmful to human health. And the plants that are produced by DNA biotechnology source from illegal substances. Tumbuh-tumbuhan semuanya adalah halal untuk kita makan dan guna, kecuali untuk tumbuh-tumbuhan yang beracun dan boleh memberikan mudarat kepada manusia, serta tumbuh-tumbuhan yang dihasilkan daripada DNA biotechnology source, yang asal source DNA tu daripada bahan-bahan yang haram. For example, halal plants consist of vegetables and fruits that we eat in our daily life, such as carrots, spinach, apple, banana and so on. Contoh-contoh untuk tumbuhan yang halal adalah seperti tumbuhan yang kita makan lah dalam kita punya kehidupan seharian, seperti sayur-sayuran, seperti lobak, bayam, buah apple, buah pisang dan lain-lain lagi. They are not poisonous and harmful, but on the contrary, they are really healthy and can provide benefits to human body. Tumbuh-tumbuhan yang saya sebut tadi adalah tidak beracun dan tidak memberi mudarat kepada badan manusia. Bahkan mereka mempunyai banyak khasiat dan manfaat untuk diberikan kepada tubuh badan manusia. There are also plants which halal status is not questionable because its name and benefit is stated in the Al-Quran and As-Sunnah, such as date, pomegranate, grapes and others. Ada juga tumbuh-tumbuhan yang status halal dia tidak dipersoalkan kerana ia punya khasiat dan kegunaannya telah dinyatakan dalam Al-Quran dan Al-Hadis, seperti mana kurma, seperti mana delima, anggur dan lain-lain lagi. Example for plants which its name is stated in Al-Quran or As-Sunnah is dates. First, dates is kurma. Dates can boost brain health, reduce stroke risk, promoting digestive health and relieve constipation. Seperti yang kita tahu, kurma ni mempunyai banyak khasiatnya, yang mana yang paling selalu digunakan ialah untuk boost brain health, maknanya untuk meningkatkan kecerdasan minda. Yang kedua, untuk mengurangkan risiko untuk stroke, untuk memberikan kita sistem pencernaan yang baik dan untuk melegakan sembelit.
Referring to eating 7 ajwa dates, the Messenger sallallahu alaihi wasallam said he will not be harmed by anything until he reaches the evening. Sahih Muslim 2047. Dalam hadis ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa next, non-halal plants. Just like I examples of that types of plant. Example of that poisonous, harmful and intoxicating plants is first opium. Opium, or in Malay we call it candu. It is a narcotic resin produced from opium poppies. It contains up to 16% morphine, which is most frequently processed chemically to produce heroin for the black market. Candu ni dihasilkan daripada getah yang keluar daripada pokok candu tu sendiri, seperti yang ada dalam gambar dalam slide ni. Yang berwarna putih tu merupakan getah-getah yang digunakan untuk membuat jenis-jenis dadah seperti heroin untuk dijual di dalam black market. People who become addicted to opium become dull, lazy and even sleepy. Opium itself is a very harmful and addictive ingredient and comes in many other forms of illegal drugs, including heroin and or diamorphine. Health risks include overdose, respiratory depression, risk of HIV if injected, and risk of permanent brain dulling if used for prolonged period of times. Dalam slide ni kita boleh tahulah yang kalau kita makan ataupun menggunakan candu ni, kita akan mengalami banyak masalah kesihatan seperti masalah pernafasan, seperti kita punya otak ni boleh jadi lambat berfungsi,
Dan kita juga boleh terkena risiko untuk mendapat penyakit HIV sekiranya kita terinjek dengan dadah jenis ini yang diperbuat daripada candu ni. The next example is tobacco plant ataupun lebih dikenali sebagai pokok tembakau. Tobacco contains the highly addictive stimulant alkaloid nicotine. Dried tobacco leaves are mainly used for smoking in cigarettes and as well as pipes and shishas. They can also be consumed as snuff, chewing tobacco, dipping tobacco and snus. Tobacco use is a cause or risk factor for many diseases, especially those affecting the heart, liver and lungs, as well as many cancers. Tobacco ni, seperti yang kita tahu, ia mengandungi nikotin, dan nikotin ni merupakan kandungan yang ada di dalam rokok. Dan tumbuhan ini mempunyai banyak mudarat kepada manusia seperti yang telah dinyatakan, seperti boleh memberikan penyakit jantung, hati, paru-paru dan boleh mendatangkan banyak kanser. Contoh terakhir ialah cannabis sativa ataupun dikenali sebagai ganja. Also known as marijuana. It is a psychoactive drug from a cannabis plant used primarily for medical or recreational purposes. Cannabis can be used by smoking, vaporizing within food, or as an extract. Mental effects can include anxiety, hallucination, and panic. Physical effects include increased heart rate, difficulty in breathing, and behavioral problems in children whose mothers use cannabis during pregnancy. Short-term side effects may also include dry mouth and red eyes. Long-term adverse effects may include addiction, decreased mental ability in those who started regular use as adolescent, chronic coughing and respiratory infection. Ganja ni ataupun lebih dikenali sebagai marijuana, sejenis dadah, dan ia boleh menyebabkan bukan sahaja physical effect terhadap badan manusia, tetapi ia juga boleh menyebabkan mental effect. Mental effect yang dia boleh buat pada badan manusia ialah dia boleh menjadikan manusia tu anxiety, asyik nak ada hallucination and panic attack. And physical effect is boleh meningkatkan heart rate and difficulty in breathing, menyebabkan susah untuk bernafas. Dan juga untuk ibu-ibu yang mengambil ganja ni, dia akan menyebabkan bayi dalam kandungan tu ada masalah behavioral problems. Lepas tu dia ada short term side effects, long term side effects seperti yang telah dinyatakan di dalam slide ini. Seterusnya saya akan bercakap mengenai GMF ataupun lebih dikenali sebagai genetically modified food. It refers to plants, animal or microorganisms that have been modified from the aspect of DNA content to which the desired unique characteristics are applied for the purpose of improving the quality of the final product in the food. Untuk kita mudahkan, GMF ni adalah satu teknik yang mana kita akan masukkan DNA atau kita akan suntik DNA yang kita inginkan tu ke dalam sesuatu tumbuhan supaya tumbuhan tu dapat jadi macam lebih berkualiti. Untuk diberi contohlah kita nak menghasilkan tomato yang rich in vitamin A, yang mengandungi banyak vitamin A. Jadi kita akan pindahkan DNA daripada tumbuhan lain yang ada banyak DNA, yang ada banyak vitamin A. Contohnya macam carrot ada mengandungi content rich of vitamin A. Jadi kita akan ambil sedikit DNA daripada carrot tu dan kita akan suntik ia ke dalam daun ataupun batang untuk tomato ni. And then kita akan bagi dia hidup lah. Bahagian yang telah kita suntik tu kita akan culture dia untuk hidup. Dan bila dia dah tumbuh akar semua tu, baru kita besarkan dia lagi. Jadi kita dapatlah tomato yang kaya dengan vitamin A. Jadi itulah roughly macam mana GMF ni dijalankan.
Jadi dia punya masalah kat sini, is GMF halal? Adakah GMF ni halal? Jadi the National Fatwa Council, Majlis Fatwa Kebangsaan, has issued a decision on genetically modified food laws. Maksudnya Majlis Fatwa Kebangsaan ni telah memberikan keputusan lah untuk hal-hal berkaitan GMF ni. Any genetic source obtained from pig sources is illegal. Seperti yang kita tahu, pig ataupun khinzir adalah haram. Jadi apa-apa sahaja genetic source yang kita dapat daripada khinzir ni adalah haram. The use of genetic resources that are illegal and can harm human and have a negative effect on the environment is not allowed. Jadi apa-apa genetic resources yang haram dan boleh memberikan mudarat kepada manusia dan mempunyai kesan negatif kepada alam sekitar adalah juga tidak dibenarkan. Sources obtained from halal animals eaten and slaughtered according to the Islamic law allowed. Dan apa-apa sahaja genetic source yang kita dapat daripada haiwan yang halal dimakan dan haiwan yang telah disembelih mengikut undang-undang Islam adalah dibenarkan. Dan the source of genetically modified bacteria used in the production of MSG obtained from the intestine of adults is allowed because it has gone through a process of isolation and purifications and does not violate Islamic law. Okay, lastly, I will talk a little bit about what is the hukum for plants which is fertilized with animal feces. Okay, the results of the study found that plants fertilized with animal feces which is planted on the ground is not belong to the plant al-jalalah, but for spirulina, plants that live fully inside water which contain animal feces, whether the animal is halal or illegal, it belongs to the plant al-jalalah and needs to go through the process of purification and tanning according to the guidelines set by Islam. Al-jalalah merujuk kepada haiwan atau tumbuhan yang diberi makan, dibiarkan serta diternak bersumberkan najis dan kotoran, termasuk najis, bangkai dan derivatifnya yang lain-lain lagi. Jadi, hasil pengkajian menyatakan bahawa tumbuh-tumbuhan yang dibaja dengan tumbuh-tumbuhan yang hidup, tumbuh-tumbuhan yang ditanam di atas tanah dan diberi baja daripada najis-najis haiwan, ini tidak dikira sebagai tumbuhan al-jalalah, and ia adalah tidak perlu melalui proses pensucian seperti mana yang kalau haiwan itu merupakan haiwan yang fully hidup di dalam air yang telah tercampur dengan najis-najis binatang seperti spirulina, ia perlu menjalani proses pensucian kalau kita mahu menggunakannya. Ini adalah kita boleh makan makanan yang haram ni ataupun tumbuhan atau haiwan yang haram ni sebagai obat. Tapi kita kena pastikan kita memenuhi 3 syarat. Yang pertama, it is life threatening if the person did not drink the medicine containing haram products. Maksudnya kita boleh makan ubat-ubat yang mengandungi benda haram ni bila benda tu dia mengugat nyawa kita. Maksudnya kalau kita tak makan ni, kita mati kok. Maksudnya kita boleh makan masa tu. Yang kedua, there is no halal medicine that can substitute the non-halal part. Okay, yang kedua ni maksudnya contoh, kita bila kita kena makan benda tu kan. Dan memang memakan obat tu, dia memang tak ada part yang haram tu boleh digantikan dengan halal. So masa tu kita boleh makan obat tu. Yang ketiga, there is an official statement from Muslim doctor that were known in religious aspect. Okay, yang ketiga, bila kita nak makan obat tu, kita tak boleh nak buat mandar sendiri kita boleh makan. Kita kena pastikan ada statement daripada doktor yang Muslim yang kita percaya dengan dia punya akidah. Maksudnya dia ni memang betul-betul beragama lah. So bila kita percaya, dia ada mengatakan statement yang obat ni boleh dimakan walaupun mengandungi part yang haram. So masa tu baru kita boleh makan obat yang mengandungi haiwan atau tumbuhan yang haram dimakan pada asalnya. Okay, next. Importance of halal and non-halal animal or plants. Want to protect ourselves. Example, pigs, they are immune with antibiotic. So kepentingan
halal dengan non halal haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan. Yang pertama, biasanya haiwan yang haram ataupun tumbuhan yang haram dimakan ni adalah sebab dia membahayakan kesihatan kita. So basically dia adalah untuk protect diri kita sendiri. Contoh macam babi. Babi ni dia terdiri daripada persekitaran yang kotor. So dia terdedah kepada bakteria semua tu. So dan babi ni juga dia mengandungi E. coli. E. coli ni adalah sejenis bakteria yang boleh yang dia kebal dengan certain antibiotik. Okay, so why we must know halal and non-halal animal or plants? First, we can differentiate between them. Okay, sebab apa kita kena tahu ni? Yang pertama, supaya kita boleh bezakan mana satu haiwan atau tumbuhan yang halal ataupun tak halal. Yang kedua, ensure ourselves not to eat any random food. So, bila kita dah tahu dah ada haiwan atau tumbuhan yang halal ataupun tak halal, so kita akan pastikan diri kita taklah makan semua benda. So, maksudnya tak adalah kita jumpa semua tumbuhan atau semua haiwan, semua kita makan. Sebab kita ada garis panduan untuk menentukan sama ada haiwan atau tumbuhan itu halal dimakan atau tak. Yang ketiga adalah untuk protect our faith. Protect our faith untuk melindungi keimanan kita. Sebab apa? Sebab bila kita makan benda yang tak halal ni, dia akan menggelapkan hati. So, bila kita tahu makanan ni adalah haram dimakan, so kita akan makan benda tu sebab apa? Untuk menjaga keimanan kita. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang berusaha untuk keluarganya daripada makanan halal, maka ia seperti orang yang berjihad di jalan Allah. Dan siapa yang mencari makanan halal di dunia ini, maka ia adalah berada dalam darjat orang-orang mati syahid. So kat sini menunjukkan kepentingan untuk mencari makanan-makanan yang halal berdasarkan tumbuhan yang halal dimakan ataupun haiwan yang halal dimakan.